untuk pengetahuan tuan-tuan bahawa emergency response plan exercise ini adalah bertujuan untuk menguji dan menilai keupayaan operator prasarana iaitu Rapid Rail untuk melaksanakan operasi dan juga menangani kecemasan sekiranya perkara sedemikian berlaku di masa-masa akan datang. Paparan tren di dalam keadaan berasap. Ini disebabkan senario awalnya ialah tren ini mengalami dragging brake, iaitu masalah brake.
Kita kena clear dari sini. Roger, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6.